Hari ini kita telah menyampaikan geran-geran tanah yang kita janjikan juga, termasuk geran tanah di kawasan sepanjang jalan kereta api lama, iaitu di kawasan Kuala Sepetang Taiping ataupun Port Well, dan juga di kawasan Simpang Hall, ya, dan masuk di kawasan Kampung Kurnia Jaya yang telah kita berikan kepada sekalian rakyat jelata yang telah pun kita janjikan. Dan keseluruhan dia berapa, Darul? Yang untuk sepanjang laluan kereta api lama tu 870, bukan not 110, 8 bukan 810. Actually the actual numbers, nombor yang angka yang sebenarnya ialah 870. Di sini ada 560 lot. Dan kereta api untuk yang untuk pembinaan kereta api, jalan kereta api yang baru ni, kita mana kita menempatkan semula mereka 320. Banyak eh. Selok. Ya, kita akan terus ya melihat dan memproses untuk memberikan kawasan-kawasan yang telah pun kita janjikan itu. Ya, rumah-rumah PPRT yang kita bina di tapak-tapak itu, lot-lot itu ya. Berapa sekarang? Sekarang dah 20 buah. Mungkin kita akan tambah dari masa ke semasa lagi. Jadi dalam arti kata yang lain, dari segi pendekatan Barisan Nasional, inilah yang kita lakukan. Ya, janji ditepati, kita turun ke bawah, selesaikan masalah rakyat. Jadi tak perlulah saya berdemonstrasi.